Dini, Omek TV tunjuk sikit Dini muka. Baru je up 20 kali low street main rank. Ya Allah, pia-pia 20 kali. Masya Allah. Faris, waalaikumsalam. Bantu pakcik tu share boleh korang? Aik pakcik tengah rank. Alah pakcik tengah rank. Ush, menang tak? Pakcik puasa tak? Mestilah puasa, cong. Apalah Tuan Ifan, Tuan Ifan ni. Kita nak tengok jap Dini bermain tick real. Ui, main tank, cong. Granger, ush. Power lah. Ha? Tak power main tank. Tak apalah, cong. Pakcik main mage. Pakcik suka mage. Wow. Jom kita main. Memang okay, santai-santai ya. Santai-santai jom. Yang penting kita nak bunuh Dini. Teng mek. Ya betul. Karang tak? Ah, mana Dini? Mana Dini ni? Kita nak bantai dia. Wah, Ruby, badu lah Ruby. Oi, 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 oi. Ya Allah, first blood tu. Siapa? Siapa first blood tu, cok? Oh, cantik. Badu lah first blood. Balik dulu, balik dulu. Haa, ah, bunuh satu, cok. Mati satu, cok. Ganas, kita genas. Ganaskan ganas diri. Ganas. Okay, kita santai-santai. Ambil tu, loncat. Oh, tu pakcik eh? Pakcik lah Kadita tu. Yang power ya, tu. Pakcik main bawah. Power tu. Wei, wei, wei. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Ah! Ah, mati sikit ni. Ah, mati sikit juga. Ah. Okay, tolong, tolong. Siap, pakcik. Kita semua dibunuh. Ya, cantik. Ayo tick real, sini tick real. Ayo tick real. Ambil dia, ambil. Ha. Nakal tau. Sakit lah. Lari. Ayo, dia punya tembakan tu, touchnya. Ui, tembak dia dahsyat gila. Okey dah, dia balik. Balik. Okey. Okey. Awas, Ustaz, kita kebanyakan dia duduk. Ay, mana ada, pakcik mana ada obes? Pakcik jemuk aja. Ya. Bunuh dia, bunuh dia, bunuh dia, bunuh dia, bunuh. Bunuh, bunuh, bunuh. Bunuh. Allah, balas lagi aku ditembak. Aduh. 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 Mak siapa yang kena? Power tak geng-geng pakcik ni? Power tak geng-geng pakcik ni? Power lah geng pakcik.
Itulah viewer pakcik yang cacau amin aku ni. Dia tembak satu kali je maling goy tu. Maling goy. Allah, tak sempat nak tekan dah cok. Pakcik kata nak kill saya. Itulah nak kill, tak sempat nak tekan sini. Siapa nama tu? MM tu. Aduh, geram aku dia. Cloud. Ha, dia tembak pakcik habis meninggal cok. Tembak pakcik. Eh, tak kena pula. Macam sikit lagi. Alamak, yes! Datang pula. Berjaya aku bunuh dia. Okay. Jangan nak lari, jangan nak lari. Nak lari, jangan nak lari. Nak lari, jangan nak lari. Okay, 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 okay. Okay, okay, sini. Mak, Ruby, Ruby. Tak boleh ni Ruby. Yes. Jaya juga bunuh dia, Ruby. Jaya juga bunuh dia, Ruby. Ram gitu. Ram gitu. Terima kasih korang tolong pakcik share. Terima kasih korang tolong pakcik share. Sekali menjadilah. Allah mak, kenapa tu? Hai, hai. Hai, hai. Hai, hai. Ho, meletup. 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 Ha, meletup. Ambil, meletup lah. Ha, meletup. Dua kali bunuh. Ha, dua kali tengok bunuh. Ha, dua kali. Sama lah tengok. Ha. Nah, malatuk kepala. Malatuk kepala. Ui, malatuk. Ui, malatuk. Dia sama tu. Mula-mula dia bantai kita tadi 11-5. Sekarang kita dah sama level. Siap ke? Pakcik punya ni dah semakin mantap. Mantap. Baliklah, Cok. Baliklah, Cok. Himin tak ada ban. Himin tak ada ban. Ui, Pakcik Nur buy one. Mana ada Pakcik Nur? Pakcik menang tadi, Tok. Menang tadi, Tok. Arif. Menang dua kali. Arif. Dua kali, Cok. Hampir-hampir kalah. Tapi Minion menyelamatkan Pakcik. Saya tak kena. Alah, Gwin! Alah, Gwin! Aduh! Gwin bantai pakcik lah, Cong. Gwin! Dah! Gwin! Pakcik berapa dah? Pakcik 15 tahun, Cong. Pakcik 15 tahun, Cong. Empat belas puluh. Okay. Okay. Kita cari. Oh, Jason. Mana tank tadi? Mana tank? Mana tank? Ui, tak kena. Alamak, kena merah saya pula. Hai, hai! Aduh, Queen! Queen bunuh. Ya Allah, satu kampung bantai kita orang, Cok. Nice. 98. Gila, aduas. Lari-lari ribbon ni. Geram lah aku ribbon ni. Okay. Balik.
Yes, berjaya bunuh Dini. Terima kasih. Berjaya bunuh Dini dengan letupan pak cik yang OP tu. Kalita. Power lah pak cik ni. Oh, Kalita tu. Balik. Okey. Okey. Ui, dorang semua nak bantai kita ni. Bantai kita. Aduh. Cik Ria ni dia tangkap kita sekejap je. Tak berkill. Fuh. Mantap lah Cik Ria. Ui, Cik Ria 4 kill. Kenapa semua nak bunuh pakcik? Itulah, semua nak bunuh pakcik. Siap pakcik. Pakcik power dalam game ni. Aduh, malah power. Dapat bunuh tank tadi. Iyalah, bunuh tank je pun. Tak kena. Pak cik terlalu OP kata dia. Ambil kau queen, geram aku. Dua ruby yang mati dia tu. Ruby ke Queen tadi? Tak perasan. Oh, ramai-ramai. Hati-hati. Ramai, kita-kita. Ui, patutnya dapat 3 ring. Sedap tu. Dapat 3 ring. Mana tu? Kita punya-punya tick real ni. Ambil. Kita orang lah shut down. Power lah Lancelot ni. Lancelot dah pun. Hidup. Tunggu kau reborn. Okay. Yes. Come on. Ambil lot lah. Tak kena. Okey, jom. Ah, oh, yes. Base memang tak boleh. Yes. Ah, dapat lagi 3 real sudah mati. Ya. Ya. Itu makanannya, makanan itu mereka. Guing. Kita mesti berdoa. Push power dia.
Allah Taala Al-Tibur. Ah, dia masa tu. Sakitnya. Parasha ni. Parasha tu memang burung yang terbaik. Sakit tu. Allah, pakcik salah. Allah, salah. Ah, tu dia. Tu dia. Tembak, tembak, dia tembak, dia tembak. Tembak, tembak, dia tembak. Kejar, dia kejar, kejar, dia kejar. Kejar, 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 kejar. Yes! Berjaya bunuh. Berjaya. Fahim, pakcik berjaya. Sembilan, lapan, empat belas. Cepat cok. Ih, gerak pula aku ribon ni. Dah tahu siapa coklat. Dah tahu siapa. Eh, no king, kenapa no king? Eh, hey, astaga. Oh, tak. Ha, letup. Ha, letup. Letup, alamak, salah pula aku. Please. Salah tersekan pula. Salah tersekan pula. Habiskan dia, habiskan dia. Habiskan dia. Habiskan dia, wipe up kan dia, wipe up kan dia. Jom, jom. Wipe up kan dia, kejar, kejar dia, kejar, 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 kejar. Kejar, ya. Letup. Kejar, ya. Ya, bish. Wipe up, chok, wipe up, wipe up. Wipe up, wipe up. Wipe out. Udah jalan dah, okay. Udah jalan dah. Ya, yeah, gang. Terima kasih korang. Adakah kita akan... Apa nama? Apa nama? Kita akan... happy comeback. Nanti kembali. 33, 34, cok. Sama-sama kuat ni. Sama-sama kuat, kan? Sama-sama kuat, kan? Yes, macam my rank. Yes, macam my rank. Dari tadi saya tunggu. Ya Allah, capek lah pegang budak Allah tadi. Tadi. Macam tu kan? Ha. Ha. Cepat tolong, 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 cok. Tolong, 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 tolong. Tolong, tolong. Okay. Ya Allah, lari cok, lari, lari. Lari cok. Lari cok. Hui. Oi, grill pula dah terciduk, jom. Grill pula dah terciduk. Ini, kenapa tunjuk tak tunjuk muka? Tunjuklah muka. Dia ah, nak tengok dah. Muka Dini. Ui, mantap ah. Mantap ah. Itu ah, cok. Itu ah, cok. Oh, is not ready.
Dia main kumpul. Suria. Suria. Charity grill, charity grill. Ah, dapat tu grill. Ah, dapat tu grill. Tak boleh ada. Tak boleh ada. Allah hai. Ribon. Tunggu. Oh, tunggu kat dalam, dalam ni. Aku jajak. Janganlah sedih. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Steady, steady. Ya Allah. Wih, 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 busy, busy. Mati, mati, mati. Kenapa ada? Hello. Halo, ya. Hello. Ya. Hello. Ya, ni pakcik tengah berjuang. Mana datang suara tu? Tak tahu siapa punya suara. Lancelot, bunuh Lancelot. Bunuh. Sikit lagi Lancelot. Oh, tak ada pembunuh lagi. Zira dengar suara tu? Ya Allah. Suara pakcik ya? Depa main lot pula. Dia mana datang suara pakcik? Suara pakcik? Ni suara pakcik lah ni. Mana pakcik datang? Ha? Ha? Dia ke mana? Eh, dah mati. Ya Allah. Tapi macam mana pakcik datang? Macam mana pakcik datang? Pakcik masuk. Pakcik masuk menggunakan perkhidmatan. Wei. Kita tewas. Wah, hebatlah Dini. Aduh. Jaya pun menang. Eh, oh, patutlah tagar kat laptop. Wei, pakcik dapat gol lah, cuma. Rebound MVP terbaiklah. Brazil MVP. Pakcik dapat gol. Pakcik mau join? Mau ke pakcik? Ha? Ha? Pakcik dapat nuki. Kenapa nuki berjoglat? Cok, pakcik sikit lagi cok. 92 kau tidak pakcik MVP cok. Ha. Wow. Itulah dia pakcik 11, pakcik 10, 20 cok, 20 assist cok, bayangkan. Ha. Banyak tu. Geram aku tau, 20 assist, 11 kill tau. Ha. Ini semua reboundnya kerja, geram aku rebound ni. Reboundnya kena. Itulah dia. Okey, pakcik nak ajak dua main. Pakcik nak. Ui, terima kasih korang. Boleh tak satu game lagi? Nak satu lagi lagi tak? Dini. Boleh. Okey, Evos Riz. Pakcik invite. Okey, jap. Okey, jap. Okey. Dua bulan ni. Okey, kejap. Okey, kejap. Sebentar. Tukar akaun siapa? Mana? Pakcik nak invite ni? Ya, sebentar pulang.
seperti akan pulang. Cari rezeki sebentar untuk. Tak ada orang pun. Okey, ada. Ada orang pun. Okay, ya Allah, ada dua lagi. Ada orang. Ada dua lagi. Ada. Okey, janganlah naik atas. Janganlah naik atas. Aduh. Kenapa naik atas? Masuk. Naik atas. Cikgu buka lagi sekali. Ada. Ada. Abang saya tu siapa? Orang sama ke apa cik? Lain-lain. Tak tahulah yang macam tu. Saya mau nak oi mak cik. Ya Allah, kenapa kamu lah hambat masuk? Kenapa kamu lah hambat? Tak apa, lepas ni lah. Sian kamu. Pakcik dah main. Pakcik punya. Kehebatan luar jangkauan. Kehebatan luar jangkauan. Pakcik akan bermain. Pakcik akan bermain. Hero Pakcik.